Subhanallah. Kebetulan pagi ni tuan-puan sekalian, maaf ya kita tak mula lagi dengan zikrullah, tapi kita terus masuk nasihat dulu. Pagi ni saya ada baca satu perkongsian tentang pesanan Pak Sumit. Tentang pesanan Pak Sumit, seorang ulama waliullah kan. Pak Sumit yang baru meninggal dunia pada hari Jumaat ketika umurnya 92 tahun eh. 9 tahun 94 tahun ke? Pak Sumit pergi dalam umur 90 lebih. Seluruh Malaysia tahu. Kan kita boleh tengok dalam beberapa hari ini ramai yang berkongsi tentang Pak Sumi. Kata-kata nasihatnya, pesan-pesan dia yang sangat menusuk kalbu. Pagi tadi subhanallah, selepas solat subuh sedang bersiap-siap ni, bukalah kejap fon kan. Ha, lepas tu saya tengok, ada seorang wanita yang menulis panjang dan saya share nantilah kita nak kongsi. Subhanallah, beliau ni datang suami isteri. Lepas tu dia memang berniat nak tanya kepada Pak Sumit dan rezeki dia dapat ziarah Pak Sumit dan dapat jumpa Pak Sumit depan-depan. Tak tahulah bila ni dia dapat jumpa berapa tahun yang lepas ke macam mana tak tahu bila. Lepas tu dia suami isteri kan. Dalam keadaan mereka berdua ni sedang dilanda hujan dan masalah rumah tangga. Tapi niat hati wanita ni jumpa Pak Sumit dia nak tanya soalan macam mana nak jadi wanita yang solehah. Ha dia nak tanya soalan tu Lepas tu dia pun mulalah mukaddimah uh, Pak Sumit boleh tak beri saya nasihat. Uh, dia yang perempuan ni tanya Pak Sumit ni. Lepas tu Pak Sumit pun terus kata nak nasihat jadi wanita solehah ke? Terus tanya soalan tu. Dia kata ya Allah Pak Sumit ni macam tahu je apa yang dia nak tanya dalam hati. Lepas tu tahu tak Pak Sumit jawab apa? Kita kena faham Pak Sumit ni seorang yang berilmu seorang yang alim, seorang yang saleh. Soalannya disaksikan oleh ahli keluarga, tidak terdedah kepada nak melakukan maksiat. Tengok TV tak, tengok telefon tak. Kan tak ada akaun eh, media sosial ni, kurang bergaul dengan orang. Harinya banyak zikrullah. Selawatnya ribu-ribu zikir, ribu-ribu subhanallah, Allahu akbar. Jadi hati dia tu sangat jenih dan apa yang dikatakan sangat mendalam. Tapi bagi orang yang tidak mahu ambil pengajaran, kadang-kadang kata-kata Pak Sumit ni dikonak kona sampai salah faham. Kan? Subhanallah. Sebab kalau tengok pesanan Pak Sumit ni, tahu tak dia cakap apa? Pak Sumit sebut macam ni. Pak Sumit kata, kalau nak jadi isteri soleha, kahwin dengan samseng-samseng tu. Kahwin dengan orang-orang yang suka lepak tepi jalan tu. Bukan kahwin dengan suami yang suka ratik, berzikir-berzikir, ali masjid tu. Mula-mula, saya baca mula-mula saya terkejut juga. Sebab pesan Pak Sumit ni dia mulakan dengan dia kata kalau nak jadi betul-betul wanita soleha... bukan kahwin dengan suami yang uh, kaki masjid, kaki zikir, yang kuat ratib, yang kuat berzikir. Kahwin dengan samseng tu. Kahwin dengan yang uh, suku-suku lepak tu. Maksudnya kahwin dengan orang lelaki yang tidak beragama. Lepas tu Pak Sumit pun sambung lagi Pak Sumi sebut macam ni. Ni yang saya baca pagi tadi. Ya. Pak Sumi sebut, dia kata, ini tidak. Kena jentik sikit, kena jentik sikit, dah tak boleh tahan. Macam mana ya? Ah, ha, kena jentik sikit, dah tak sabar. Kena jentik sikit, dah tak boleh tak boleh nak terima. Manja sangat. Ha, Pak Sumi kata macam tu, manja sangat. Manja sangat dan adalah sikit-sikit lagi nasihat Pak Sumit tapi apa yang saya faham kan apa yang Pak Sumit cuba sampaikan masya-Allah kalau betul kita eh, di wanita solehah kita tak boleh manja suami tak agai terus manja mulut terus ungkit suami marah sikit manja sangat mulut tu tak boleh nak tahan terus sebut ba ba panjang je suami tegur sikit hati tu diri tu manja sangat kalau kita tengok sejarah Wanita-wanita penghulu syurga Tuan Puan dan Mati Allah sekalian Semua hidupnya penuh dengan ujian Kalau tengok Asia Nabi pernah menggariskan Empat garisan di atas tanah Lalu sahabat bertanya Ini hadis yang sohai Ya Rasulullah Apa yang kamu sedang buat? Lalu Nabi kata Empat garisan ini mewakili Empat penghulu wanita syurga Pertama Iaitu Maryam Kedua Iaitu Asia Yang ketiga Khadijah Yang keempat Fatimah dan kalau kita tengok empat empat wanita ini mewakili semua wanita pada hari ini. Yang pertama Maria, seorang wanita yang ada anak tak ada suami. Bila dia mengandung, bila dia melahirkan anak, orang tuduh dia melakukan zina, orang tuduh dia melak wanita yang kotor, dan dia membesarkan anak dalam keadaan tanpa suami sampai bila-bila dan tidak bernikah. Musimnya musimnya. Kehidupannya dengan penuh fitnah, tetapi Allah yang berikan dia mengandung tanpa seorang suami. Subhanallah, hari ini wanita-wanita suri uh, ibu tunggal kena jadikan uh, Sayyidatina Maryam sebagai contoh tauladan yang kuat. Kemudian disebut Asia. Dia uji dengan suami yang sangat zalim. Bukan zalim zahir je. Zalim hati ngaku jadi Tuhan. Uh, menyeksa Asia. Menyeksa rakyat. Perangai memang zalim. Macam mana Asia boleh kahwin? Ini ada sejarah ni. Asia wanita solehah Wanita beriman. Allah uji Asia dipaksa kahwin dengan Firaun sebab Firaun telah dera dah mak ayah dia ni. Sebab so, awal kahwin, tengah kahwin, akhir kahwin semua seksa ni. Suami kita tidak sejahat dan seteruk Firaun. Subhanallah, so, bertahan sampai akhir hayat dia. Bukan nak saya nak membenarkan perbuatan buruk suami hari ni ya, dengar dulu. Kemudian saya Tina Khadijah, seorang wanita yang diuji dengan kematian suami yang pertama. Suami yang kedua berpisah. Anak empat orang, janda anak empat. Bukan senang nak bawa title janda anak empat, dua kali bernikah. Kemudian yang ketiga, bernikah dengan Rasulullah. Lepas bernikah Rasulullah, sebelum bernikah, kaya raya. kaya raya. Lepas bernikah dengan Rasulullah, jatuh miskin. Bukan sebab Khadijah tak pandai urus perniagaan tak. Tetapi dibelanjakan seluruh harta untuk perjuangan Islam. Sanggup hidup susah sampai tak cukup makan, diboykot tanpa makanan. Sampai nak bagi susu dekat anak dia pun tak keluar susu, keluar darah. Subhanallah bukan senang syurga nak diperoleh walaupun seorang manusia, seorang wanita yang bernama Khadijah. Kalau kita fikir Khadijah pilihan Nabi, Allah takdirkan Khadijah wanita pertama yang bertakhta di hati Rasulullah. Yang menjadi wanita yang berkongsi susah dan payah. Kalau kita fikir Khadijah mudah masuk syurga, tapi tidak. Ujian demi ujian, sakit, perit, lapar, macam-macam ujian. Kemudian Fatimah, seorang wanita, anak dia Rasulullah yang juga diuji dengan kesusahan hidup. Tapi reda sebab pilihan suaminya adalah untuk sentiasa pergi perang. Sentiasa menjalankan dakwah. Memilih kehidupan yang zuhud. Subhanallah. Subhanallah. Jadi Fatimah ni daripada lahir, kanak-kanak remaja. Pernah Fatimah memakai kalung. Lalu dia kan sangat happy. Dia ada pak kalung, dia sangat happy. Kemudian Rasul menegur. Bimbang sekiranya Fatimah sudah ada rasa cinta pada dunia. Bimbang jika dikalungkan dengan kalungan api neraka Allah. Fatimah dalam keadaan baru nak happy. Nama pun remaja, suka dapat kalung, seronok, cantik. Tapi terus ditegur oleh ayahnya. Dibimbangi dalam hati Fatimah itu sudah ada cinta pada dunia. Takut dikalungkan dengan kalungan api neraka. Ya Allah, subhanallah. Kadang kalau kita fikir kenapa tegas sangat Nabi mendidik anak perempuannya? Sebab nak jadi contoh kepada kita yang perempuan ni, muslimin muslimat di Allah sekalian. Saya nak kembali kepada pesanan Pak Sumi. Pak Sumi soalannya menjentik dan mengetuk hati saya juga. Mengetuk pintu hati saya juga. Bila saya baca Pak Sumi kata gini, kalau nak jadi betul-betul wanita salihah ha, bukan nikah dengan suami kaki zikir, kaki solat. Suami tu kaki dengan samseng tu, yang kena sepak-sepak, yang sepak-sepak kamu tu. Manja sangat orang oh perempuan sekarang. Diuji manja sangat. Kena jentik pun. Kan dah berubah dah perangai. Perangai dah tak elok dah. Apa yang difahami pesanan Pak Sukmi ni soalannya. Pak Sukmi nak sampaikan. Subhanallah. Kalau betul nak jadi wanita salihah. Kita pasti akan diuji Allah. Jika kita betul nak. Soalannya gini. Orang kata kalau berjuang. Tapi tak ada ujian. Itu bukan berjuang kalau buat kerja dakwah tak kena maki belum buat kerja dakwah kalau kita ni katanya menyebarkan agama Allah tapi tidak difitnah maka belum sebarkan agama Allah ha, soalannya begitu sebab itulah laluan dan jalannya tapi kita pula katanya ada isi soleha kalau tak diuji kita belum meniti jalan isi soleha ha. semua nak okey semua nak baik semua nak indah-indah apa yang berlaku? kita akan adjust supaya keadaan ujian tu tak berlaku. Faham ya? Maksudnya, kita kan nak, kita nak cuba elak. Nak cuba elak benda yang tak best-best ni. Ha, tak nak cuba elak ni. So